Oh? Ayolah, tengok tadi dah tengok sekali. Betul nak dua kali. Kau tahu ni menang lah. Cekesi ni, kau tahu ni menang lah. Saya dah kesi dah, kau tahu ni mencokok lah. Dan zili, zili, zili. Oh my god. Saya kesampai lah. Haa, saya kesampai zili. Jadi ni ke, ni dah. Aku dapat apa? Oh, saya panggil apa tu? Mancis, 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 mancis. Mancis, mancis. Ah, mancis? Macam boleh makan, boleh mancis je. Bukan mancis tu. Itu manggis bodoh. Bukan manggis, mancis. Yang yang joget-joget. Ha? Yeah. Oh, lain lah. Oh, lain lah. Tadi, jangan lah. Lagi sana tadi. Kemana ni? Oh, laju. Ya, apa ni? Oh, kita sejauh ni. Oh, dia orang kat sini. Hello. Oh, hello. Bang, apa yang dia? Red lu, red lu, Atai. Kenapa ada suara ding-dong-ding-dong tu? Eh, tak tahu masuk suara. Cuma, cuma. Mana? Mana? Taruh apa? Aduh. Bangu, kena memang kena tumbuk ni. What's that? Kat sana, kat sana. Cepat. Taruh apa? Eh? Oh, mana ni? Huh? Suara kuantai. Mana, mana? Eh, wih, apa? What is that? Oh my god. Oh my god. Ada sedalam ni ada something ah. Something. Boleh buka tu? Dia taruh kunci. Macam mana start game ni? Mana hantu tu? Eh, apa? Eh, siapa tutup ni? Hantu yang tutup, hantu yang tutup. Aku jalan sini ya. Hello guys. Oh, cik, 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 tengok. Ha? Ha? Apa tu? Oh, apa yang tak? Itu macam kena jantar lah. Api? Oh, sampai dulu lah boleh. Oh, kongsi dah, kongsi dah. Oh, oh, sudah gelap dah. Oh, boleh, boleh kena atas. Apa benda? Eh, kenapa ada ini? Oh, ini ada corner. Oh, ini ada corner. Oh, ini ada corner. Tapi kena nampak aku, benda pun tak nampak nanti. Tapi kita kena cari dia lah. Pintu ni. Mana, mana, mana? Dia kedok ni. Eh, bapa bodoh ni. Diam dah. Eh, tutup. Dia cubing. Kenapa? Oh, jatang dah yaw si. Boleh hide ni? Ni boleh hide. Oh, kau mati. Boleh, oh, mati dah. Hello there. Pasti lah boleh hide. Eh, cepat lah. Mana, mana? Tak tahu jalan, tak tahu jalan. Okay, let's go. Wah. Oh, marah, marah. Alamak. Janganlah kelik-kelik. Eh, janganlah kelik-kelik. Mana kau, babi? Tak tahu. Eh? Ada mancis. Eh, hantu je bodoh, bukan hantu langsung. Eh, kenapa ni ada merah-merah ni? Oh, ada kunci lagi. Oh, Ujitian. Come on, come on, guys. Oh, oh, jom, jom, jom. Jom tarik. Muka mati dulu lah, tarik. Oh, janganlah, flip. Oh, yo, boleh flip. Must be cursed before take. Eh, ni men, ni men tu, ni men tu. Oh, sini, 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 sini. Candle. Oh, dia tak nak lah. Dia nak air lah. Tak tahu nak. Oh, kenapa patu ke? Aku tak. Eh, aku caw lu lah. Dia tak cincar. Dia tak tolong lah. Dia tak cincar je. Oh my god. Cuma dia caw mencet lah tu. Mana dia? Dalam ni. Eh, caw lu, caw lu. Kena tembak ni. Tembak saya je. Apa biar dia kat aku bodoh? Bodoh aku kaku aku bodoh. Juga pik lah Ji, juga pik. Amai kau cikgu cikgu. Babi dia lah kan kau bodoh. Kenapa? Super Idol The Show. Kau tak iyang dah kifang bawa je lah. Oh, celik, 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 celik. Oh, no, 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 no. Oh my god, cik.
你这死掉了，妈的，要找 saloon 的书，把车啊，对了，OK 是了吗？我看到一个发光哎，啊，不然手机都那么低哦，啊，对，慢点来，海尼。 干嘛呢？干嘛呢？我的可能，嗯，巧了。啊，不，这家的。啊，然后输了。喂，领导的，领导的，领导的。哎，你看，哦，Oh my god！Oh my god！啊，那个，啊，那个，啊，那个，我跟着他。不要保护他，死一个。银行的，哦，老板。啊，银行的。啊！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 
Give me that shit, give me that shit. Let me do, let me do. Leave me alone, please leave me alone. Leave me alone, please leave me alone. Ah, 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 Hello. Okay, ada orang ketangkap, ada orang ketangkap. Cepat, cepat, cepat. Turun, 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 turun. Hah? Siapa yang ketangkap? Ahcai yang ketangkap. Eh, bapak dia. Eh, ada Mingjian, Mingjian. Ada Mingjian. Alamak, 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 alamak. Alamak, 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 alamak. Nanti corner, saya, nanti corner, saya selain, saya selain. Nanti apa dah? Ajaran, ajaran, ajaran. Saya, saya, saya. Apa? Oh, such a Mingjian, who is Mingjian? What the dog doing? What's wrong? What's wrong? What's wrong? What's 这个是什么呀？已经昨天不抓好了。你们怎样从这个地方出来？啊？哦，你杀那个怪物了。哦。哦哦哦哦哦哦哦哦哦哦。 我中小怪兽啊！谁呀谁？啊，别动啊，别动啊！
刚才那个点亮的是你有拿吗的我都把弄死了哎我们一人拿一本一人拿一本哎三本哎帮我炸帮我炸帮我炸帮我炸好嘞好嘞帮我炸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 
我们被小怪杀了啊怎么这样难的哎呦小怪是很多下啦 我也杀了你 他是几个 真打棒 那你可以吃 哦我 你拿过手，然后再来一个。哎，我，你抓我。很难啊。好难啊，好难。很难哦。我怎么不要点亮先？你拿过手。